Panas guys hari ni. Aku baru tolak motor je parking ni, tapi dia punya panas. Aku dah peluh guys. Hello, Assalamualaikum guys. Selamat pagi, selamat tengah hari dan selamat petang kepada mak motor dan juga bukan mak motor. Welcome back guys. Weh, rasa lama weh tak buat video. Aduh, ini je baru ada masa nak buat video. So okay guys, so di video kali ni aku akan buat tutorial macam mana nak tukar Brekpad motor Y15 dan motor-motor lain lah. Sebab musim PKP kita tak tahu kedai mana buka, kedai mana tutup. Dalam video kali ni aku ada beberapa barang aku akan tukar, bukan Brekpad saja. Sebab motor aku ni ada beberapa masalah, termasuk masalah disk aku problem. Hari tu aku ada buat video tutorial macam mana nak tukar hub 5S ke 4S, entah aku pun tak ingat, tapi hub LC. Dan komen dekat bawah ni bagi tahu aku kena tukar ada satu boost ni GT128 punya. So aku kena pakai ni. So sekarang aku akan tukar juga boost tu dan kita akan try masukkan. Setakat ni aku pakai tak ada masalah kat aku. Lebih baik tukar sebab kita tak nak efek kepada bearing. Okay, so aku akan tukar tu juga. Aku akan buat full tutorial macam mana tukar dan tools-tools yang apa korang nak pakai guys. Untuk korang standby sebelum nak tukar. Nanti korang dah buka satu tools ni punca, korang tak boleh buka. So okay, jom kita start. So okay guys, ni antara barang-barang yang aku akan tukar untuk motor aku. Yang pertama ialah disk size 267. Cutting dia aku tengok lebih kurang kindred punya, color grey silver. Kan aku akan buka size 267 sebab aku pakai disk 267. Dan aku akan ceritakan apa problem dekat disk aku ni. Second, aku pakai brand Brembo. Aku tak pasti ini original atau tak, tetapi dia punya tulisan bawah ni dia engrave guys. Dia masuk dalam. Sebab aku dah pernah pakai depannya. Sebelum ni aku pernah tukar. Grip lebih okey guys. Dia lebih cekaman berbanding standard punya. Okay, so aku akan tukar sekali depan dan belakang. Belakang aku tak pernah tukar selama aku pakai motor aku. So aku tukar sekali. Lepas tu ini dia guys. Nama dia GT128 Retainer Mounting. Aku tak tahu ngam ke tak. Aku takut aku salah beli. Tapi aku akan try lah, akan buka. Dan kita akan pasang untuk ni, untuk dalam ni hub sprocket. Dia duduk bahagian dalam. Dan 4 skru gold ni adalah untuk aku punya disk. Disk aku ni kenapa gold? Sebab ni salah satu contoh lah. Ni je skru ni pakai color titanium lah. So aku kena tukar. Okay guys, so tools pula. Okay, tools kita perlukan 17, 19. Macam aku ada standby 17 ni, 17 dan 19. Ada 2 pair sebab takut Kang ada tak boleh buka. 17, 19. Ini untuk tayar. 14 ni pun untuk tayar, ni bahagian depannya. Lepas tu ni screwdriver flat untuk korang tolak Brekpad korang untuk masukkan Brekpad baru. Okey, kan aku tunjuk cara nak pakai ni. Dan ni adalah untuk korang buka skru Allen key lah. Buka skru macam ni. Ni pakai Allen key. Skru ni kena buka dulu sebelum kita bawa keluar, sebab untuk memudahkan korang buat kerja lah. So okay guys, ini antara punca kenapa aku tukar disk Okay, aku pakai floating disk cutting 125 punya. Bukan original bukan original. Ni punca dia guys. Kalau korang perasan, satu jauh, satu dekat guys. Satu dekat, satu jauh guys. Dia dah lari. So untuk keselamatan, aku takutkan tiba-tiba dia terlari ke, dia tercabut ke. Aku tak nak macam tu. Jadi aku akan tukar dengan yang barulah. Aku akan buka sebab brake aku pun bising. Aku tak tahu sebab disk Brekpad dah nipis atau disk aku lari. Brekpad korang kena tengok adalah ini dia punya plating. Yang belakang ni plating dia. Korang jangan pakai sampai kena plating ni. Plating ni tebal ni guys. Jangan sampai kena plating. Yang korang nak jaga ialah ini, yang depan ni. Yang depan ni korang nak jaga. Ini yang bergeser dengan brake disc korang. Guys, yang korang nak tengok, yang ni guys, nampak? Yang ni dia dah dekat gila guys aku punya padding. Lepas tu korang nampak piston dia tebal gila keluar. Maknanya kiri dan kanan dah habis. Tinggal masa je nak kena. Sama juga dengan depan. Yang depan pun korang boleh nampak sebenarnya. Boleh nampak, tapi yang depan pun on the way. Okay guys, so yang pertama korang nak kena pasti apa yang korang perlu ada. Korang kena standby Allen key. Allen key ni adalah untuk bracket caliper ni. Sebab aku dah pakai extend. Kalau kompresor sini dah pakai extend. Aku dah untuk disk 267. Buka ni dua dan korang dah boleh bawa keluar lah. Ini kalau korang tak nak buka tayar. Korang buka keluar ni, korang dah boleh access kepada Brekpad ni. Brekpad ni korang dah boleh masuk. Okay, so sekarang aku akan longgarkan disk punya skru. So pakai Allen key size 5 key size 5. Kita longgarkan ni dulu sebab nanti leceh bila dah ada kat bawah. Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul. I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. Okay guys, kalau korang perasan benda ni boleh gerak depan belakang, maknanya dah ada free play. So memudahkan korang untuk masukkan Brekpad barulah. Brekpad barulah. You do just what you're told. I'll be your heart and temptation.
sokong. Nanti kita pergi kedai lah, hantar tukar bearing. Sebab aku tak ada bearing kat rumah. Alamak. Okay, tak apalah. Nanti kita tukar bearing. Ni dah settle. Sekarang kita tukar Brekpad guys. Brekpad aku rasa ni size 8 kot. Tak size 8. Okay, size 8 kot. Okay, so sekarang ni klip ni korang jaga-jaga buka klip ni. Simpan tepi elok-elok. Lagi satu klip guys kat dalam. Dalam ni ada lagi satu klip. Okay, jaga dia elok. Settle. Dah terkeluar. Dah keluarkan kat sini. Macam tu dah terkeluar. Tengok punca makan tak rata guys. Aku punya dim makan tak rata. Habis. Jahanam. Kiri kanan guys. Kiri kanan makan tak cun. Okay guys, yang depan guna yang Brembo tadi, yang Y15 ni sebab sama. Ni yang depan punya. Okay, kita masukkan yang sebelah sini dulu. Okay, masuk dah. Lepas tu baru kita masukkan dengan yang ni. Yang ni kita gantung dulu macam ni. Kita pusingkan guys. Lepas tu kita ambil batang shaft ni. Ngam. Kena kembang sikit baru korang boleh masukkan guys. Lepas tu klik balik. Ngam guys. Dah masuk. Oh, melekat guys. So benda ni kita tak tukar guys. Ni original Y punya. Apa beza dia? Jom kita tengok beza dia. Dia lebih panjang sedikit je guys. Panjang sikit je. Sedikit je panjang dia. Ngam. Right, masuk pun ngam guys. Masuk pun ngam-ngam je. Yang ni korang kena ada screwdriver flat untuk buka yang ni. Lepas ada screwdriver flat tu, dalam tu ada lengki tau guys. Size 5 guys. Okay, sebelum terkeluar habis, macam biasa guys, masukkan disk ke dalam guys. Pump ke dalam. Okay, dah tolak habis ke dalam. Sekarang kita buka skru ni. Satu dah terkeluar. Okay, yang ni belah dalamnya. Yang ada sini belah dalam. So ambil disk ni benda ni kena ambil sama guys. So belakang pakai LC punya guys. Okay, pakai LC punya. Okay, sekarang kita bawa keluar ni bawa keluar, ambil disk ni. Dan kita masukkan dekat yang baru. Okay, ngam. Masuk guys. Yang ada di sini belah dalam guys. Dalam. Dan sangkut. Belah di sini kita akan dia duduk belah belakang ni guys. Ni. Lepas tu kita masukkan guys. Pusinglah. Kita kasih lock. Alhamdulillah guys, kerja pun dah siap guys. Panas guys. Okey, pun dah tukar. So ada apa-apa pertanyaan, komen kat bawah guys. Ada kesilapan ke apa-apa ke, komen pun kat bawah. InsyaAllah aku akan improve guys. So okey, so inilah result dia guys. Result dia guys. Cun-cun guys. Dia baru nak start makan. Dia agak bising sedikit bila dah tukar Brekpad baru dan disk baru. Dia ambil masa nak makan. So untuk first pergerakan, dia agak tak makan lah. Apa-apa pun korang kena hati-hatilah first korang kena main-main dulu dengan Brekpad korang. Tekan. Ambil masa. Nanti dia dah okey, barulah dia cengkam. Sama juga dengan yang belakang. Guys, dah merah guys. Ni pun sama. Dia ambil masa gak. Pun dia sangkut sikit, tapi tak apa. Ni jalan nanti dia Brekpad dah start ikut permukaan yang lama ni, barulah ada cengkaman. So itu saja video untuk kali ni. Harap korang semua fahamlah dengan apa video aku buat ni. So guys, kepada siapa yang menonton video ni sampai habis, jangan lupa hentak like ke bawah tu guys. Hentak kau guys. Hentak. Sebab YouTube sekarang, kalau korang tak hentak like, orang lain tak dapat tengok video aku guys. So korang siapa yang singgah, hentak kau guys. Hentak bagi orang nampak video aku supaya
ilmu aku dapat pergi ke orang lain guys. Okay, so itu saja video untuk kali ni. Semoga video dapat membantu korang guys. So stay safe guys, semoga sihat-sihat selalu dan jaga diri guys. Okay, semoga kita berjumpa lagi di next video. Bye, Assalamualaikum.